Harga runcit petrol dan diesel bagi tempoh 14 hingga 20 Mei 2026 diumumkan dengan penurunan ketara. Buat pertama kalinya, harga diesel berada di bawah paras ringgit Malaysia 5 dalam tempoh beberapa minggu kebelakangan ini. Diesel di Semenanjung turun 30 sen kepada ringgit Malaysia 4.87 seliter. RON 95 tanpa subsidi turun 15 sen kepada ringgit Malaysia 3.87 seliter, manakala RON 97 turun 20 sen kepada ringgit Malaysia 4.70 seliter. Penetapan harga ini selaras dengan formula Automatic Pricing Mechanism berikutan kejatuhan harga minyak mentah global. Namun, kos logistik dan insurans terus meningkat susulan risiko gangguan di laluan strategik seperti Selat Hormuz. Kerajaan Madani mengekalkan harga subsidi bersasar bagi meringankan kos sara hidup, antaranya RON 95 budi 95 pada ringgit Malaysia 1.99 seliter, diesel di Sabah, Sarawak dan Labuan ringgit Malaysia 2.15 seliter, serta skim SKPS dan SKDS masing-masing ringgit Malaysia 2.15 dan 2.05 seliter. Langkah ini memastikan kebajikan rakyat terus terpelihara.